अभी आप देख रहे थे। डिंग memang B ya. T ada, K ada, K T. Rasa aku dah cakap K. Oh, kira buka pasal. Last, last, last. Apa lah gelap eh, bodoh. Tak tahu. Ha? Tadi tadi gelap ke? Eh? Haa. Bangang. Saya baru tengok lah. Tengok gelap ni. Tak tahu. I know. On. On. Eh, hey, babi. Ramai bodoh. Aku garang. Ini benda bodoh. Ni aku. Sebelum korang ada orang kau nak jahat ni. Tak boleh. Oh lama, kau main dengan chicken lah. Kau kill lagi 2 ekor. Full lah. Kau kill lagi 2 ekor, kau dengar apa? So 2 ekor tu main lane. Tak lah, dia orang tu pro. Tak ada. So kill kau orang. Ada ni, lepas tu kau main dengan chicken lah. Tak nak. Dua-dua macam. Tak nak. L, L. Pilih mal L. Tak nak. Korang lama pergi ke? Boah. Tak, hitam dulu dah. Ha? Dulu hitam, dulu pun eh? Tak ada. Dia pergi nak masuk. Set, come on. Cari. Laju. Tiga mana? Oh tu kanan kau, kanan kau belakang. Wei, belakang. Pancat ah. Popo. Tu kejut tengok nama. RR dah masuk. My friend. Huh? Ya, you. Tinggal 15 saja nyawa. Tak main ni, tinggal main blab lah. Set je, set je main. Anak, aku naik. T. T. Apa benda satu game? Saya cakap lah. Bisu. Dia dah tukar nama iOS lah. Tak apa. Belakang belakang Mal. Kau. Kau. Respon dia rest. Sial lah. Set lah. Set lah. Haa lu. Dia set lah. Dalam A. Kita dalam A. Meeting dalam A. A pergi T. Meeting pergi respon. Pergi K. K belakang A. Butuh dia tadi mana dia gambar bongok. Kemok. Mana Fortnite kau? Kaki gila kaki. Dah buat live tapi tak ada gambar. Butuh. Butuh oh, live dulu. Eh?
pukul Ramos. Kacau aku. Lewat. Dah mati ah. Game. Mati dia sejurutku. Ke dalam babi. Masuk dah, masuk dah. Nombor tu? Dua satu tiga. Mabot, mabot. Baik, boy. Lama dia. Dah tujuh orang. Ya, ada. Babi. Tolong keluar, tolong keluar. Allah. Meeting belakang, meeting depan. Meeting belakang. Tolong tulis. Meet belakang. Chat, oi. Everybody. Eh, masuk satu. 16 kita tengok ni. Satu. Dia koyak tadi, tak kata dia. Kena keluar. Aku no. So ah, tengok. Dia masuk. Situ. Mati lah babi. Tiga hit. Beri aku eh. Kat terban. Apa benda apa tu? Tema aku dah pedi. Kau melayang dia bangang. Mal, relax. Kita biar tu, kita camp sampai lepas.
Ambil satu hit. Ni tak nak mati. Tak nak koyak. Ha, saya tak puas nak main tadi benda main tu. Tak tahu. I'm the pin in it. Top kit, okay. Ammo. Bro. Satu hit lagi. Ghost. Kan babi. Alah. Pokok kiri. Si. Bos. Cakaplah kau nak jadi kamal. Kamal tak bebel lah, aku tak. Ketiga game. Kan babi. Kan mati. Tengok. Ada dekat ni, kiri-kiri makin. Lepas beri. Kiri, oh, lagi pergi. Lagi apa dah? Dua. Kembang ni. Don't worry, I'm hold. Bangang. Nanti go to, tak nak. Okay, dia satu hit, betul tak ada. Betul lah bot. Rocket asal dah betul. Apa kita game pun naik. Bila udah tu. Wih, mak. Alih dikit. Bot! Pasang, bot.